Ladang agroteknologi solar photovoltaik PV yang dibangunkan Universiti Putra Malaysia UPM bakal menjadi pemangkin bagi penyelidikan bidang integrasi agro PV di negara ini. Jelas Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Madias Tanggau, usaha tersebut seiring dengan galakan kerajaan untuk memajukan teknologi hijau serta tenaga boleh diperbarui. Solar PV ini adalah di bawah program feed-in tarif kerajaan. Ini sebahagian daripada program green technology, renewable energy. Sebab itu kerajaan memberi galakan melalui insentif subsidi. Di bawah kementerian memang kita juga menggalakkan renewable energy, salah satu daripada research areas. Kerjasama penyelidikan tersebut dilakukan Fakulti Kejuruteraan UPM melalui Jabatan Kejuruteraan Proses dan Makanan KPM dan Pusat Penyelidikan Kuasa dan Tenaga Maju dengan pihak Solar System and Powers Yang Berhad. Ladang agro PV tersebut juga merupakan yang pertama diwujudkan sebuah universiti di peringkat ASEAN melalui penyelidikan yang dilakukan. Datuk Madias menyatakannya selepas merasmikan ladang agro PV UPM dan produk Javati PV iaitu herba misai kucing di Serdang Selangor. PV merupakan teknologi yang paling pesat berkembang di dunia ketika ini di bawah skop tenaga boleh diperbarui. Ia mempunyai ciri unik yang boleh direka bentuk dan dipasang pada pelbagai skala untuk rumah kediaman sehingga ladang solar ke grid utiliti yang membekalkan kuasa bagi pengguna domestik.